Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kita lagi di dalam siri mudahnya yang ketiga, iaitu menggunakan Visia. Kita di dalam proses pembelajaran di atas talian biasa memberikan video kepada pelajar-pelajar. Tetapi bagaimana kita nak pastikan yang pelajar kita sebenarnya ada interaksi dengan video yang kita berikan? Adakah mereka hanya melihat 2 minit pertama dan kemudian tutup video kita, ataupun mereka hanya on sahaja dan mutekan button view dan sebagainya? Jadi pada hari ini saya akan menunjukkan bagaimana kita boleh mewujudkan interaksi di antara video yang kita gunakan bersama dengan Visia.co untuk mendapatkan penglibatan pelajar ketika mereka melihat ataupun menonton video yang kita berikan. Apa yang perlu kita lakukan ialah kita pergi kepada Visia.co, Visia.co. Okay, the end of passive viewing, di mana di dalam Visia kita boleh membuat beberapa perkara ini, iaitu kita boleh membuat quiz, kita boleh buat undian dan juga kita boleh buat call to action. Okey. Perkara pertama yang kita perlu lakukan ialah kita perlu log in. Okey. Dalam contoh ini saya sudah pun mempunyai akaun menggunakan Visia. So sekiranya anda masih baru dengan Visia, anda bolehlah klik kepada create account. So dalam contoh saya hanya sign in with Google. Ini adalah video yang telah saya cipta untuk pelajar saya. Contoh yang pertama ini saya menggunakan video yang saya cipta sendiri. Okey, menggunakan Powtoon. Nanti jika ada masa kita akan tunjuk bagaimana untuk membina video menggunakan Powtoon. Okey. Di dalam Visia kita boleh add interaction kepada video yang ada dengan mewujudkan soalan quiz, undian, okey, response di mana kita memerlukan pelajar untuk response kepada pertanyaan kita dan juga call to action. Okey, mari kita lihat contoh ini. Bila saya tekan preview button. Okey. So bila student tekan play. Okey. So soalan akan muncul di minit-minit yang kita kehendaki. Contoh di sini saya menghendaki student saya untuk memasukkan nombor matrik dan juga nama dan juga kumpulan. So saya letak contohnya di sini. Hafizah. Okey, dan matric number dan kumpulan C contohnya. Okey, student ada pilihan untuk skip ataupun continue. Jadi kita boleh pesan kepada pelajar kita untuk continue lah, jangan skip. Kalau tidak, maksud tu tidak tercapai. So bila tekan continue, okay, video akan bermain dan akan berhenti untuk soalan seterusnya. Ya, ini saya ingin menguji pelajar saya mengenai terma-terma yang digunakan dalam data design. Okey, sebelum saya tunjukkan apakah konten berkaitan dengan terma yang digunakan untuk data design, saya tanya dulu satu soalan. Data design terms include the following except. So student boleh jawablah. For example ataupun contohnya di sini saya tulis proses. Saya tekan continue. Jadi pelajar boleh melihat apa video yang saya buat dan boleh reflect balik tadi soalan tadi. Okey. Kemudian kita ada lagi soalan quiz. A blank contains data about people, places, things or event. So yang ni student boleh jawab juga. Contohnya saya nak tekan record lah. So betul ataupun tidak di sini kita tak tunjuk kepada student ya. Jawapan nanti di hujung nanti akan ditunjukkan. Okey, kemudian kita ada yang ni. Soalan lagi. Okey. So, di dalam slide ataupun di dalam video saya menunjukkan attributes. Kemudian saya keluarkan satu soalan di dalam video ini. Contohnya, apakah attributes untuk pengguna untuk pelanggan? So, student boleh jawab di sini. Okey. So, contohnya saya jawab address, saya jawab customer order.
continue. Pelajar boleh terus melihat video tersebut. Okay, kita cepatkan sikit. Okey. Ini juga adalah antara soalan yang ditanya. Okey, saya continue saja, saya tak nak jawab. Di sini. Okey, lagi soalan quiz. Kemudian di hujung ni saya ada membuat satu CTA ataupun call to action di mana saya mengarahkan student saya untuk pergi kepada link. Contoh di sini, bila student saya klik link, klik here. Okey, dia akan terus link kepada games yang saya create untuk pelajar-pelajar saya menggunakan EducaPlay. Okey, ini adalah contohnya. Bagaimana kita menggunakan Visia untuk mencipta interaksi bersama pelajar kita. Okey, di akhir sesi, markah akan dipaparkan. Okey, kerana kita buat quiz, markah tersebut akan dipaparkan bagi setiap student. Okey. Bestnya Visia ini ialah kita boleh download semua respons yang diterima daripada students. So, contoh di sini kita download. So, ini adalah jawapan yang diberikan oleh pelajar. Jom kita lihat macam mana kita boleh cipta video di mana kita boleh berinteraksi dengan pelajar kita. Okay. So, mula-mula sekali, apa yang perlu kita buat ialah kita tekan new video. Visia.co ini support YouTube dan juga Wistia. So, dalam konteks ini biasanya kita gunakan YouTube paling mudah. So, sama ada kita boleh ambil video yang kita create sendiri ataupun kita boleh juga ambil video yang di-create oleh orang lain dan kita customize mengikut apa yang kita kehendaki. Okay, saya akan memilih satu video untuk saya customizekan, iaitu video ini, video yang saya buat sendiri. Contohnya, so saya klik share, copy, kemudian kita masukkan dalam Visia. Okay, so kita tunggu sebentar. Video ini telah pun sedia untuk kita buat sedikit customization untuk bertanya soalan kepada pelajar kita. So, bagaimana caranya? Okay. So, ini adalah contoh video saya. I am Markana, Dr. Hafiz's teaching assistant for today. I am very happy to receive this opportunity to help. Stop. So, kita boleh pilih di mana kita mahu meletakkan interaction bersama pelajar. Contoh di sini, saya pilih di sini untuk membenarkan, membolehkan pelajar memasukkan respon di sini. Contohnya, saya meminta pelajar untuk memasukkan nama dan juga matric number. Okey, kita save. Okey. Seterusnya kita tengok lagi video di mana kita nak letakkan soalan yang seterusnya. Saya ingin masukkan informasi ataupun quiz berkaitan dengan soal, dengan video yang ditunjukkan. So, saya boleh tekan di sini dan saya tekan quiz. So, saya masukkan contohnya information requirement analysis. Except ini saya masukkan input. Proses, performance. Satu lagi saya letak entity. Kemudian oleh kerana ini quiz, kita akan masukkan maklumat entity yang ada. So kita klik jawapan ni dan save.
kita nak create undian. Contoh di sini kita tekan poll. Okay. Kita boleh tak trans soalan di sini dan letakkan jawapan. Di sini kita tak boleh pilih jawapan kerana ini adalah undian. Okey, dan kita tekan save. Okey, contoh saya boleh tekan call to action. So saya bagi arahan kepada pelajar, contoh. Okey, button. So kita tekan click here. Dan URL di sini kita boleh linkkan kepada quizzes dan sebagainya. Contoh di sini saya ingin linkkan kepada EducaPlay. So saya copy dan saya masukkan di sini dan saya tekan save. So kita namakan video kita ini. Kita update nama file kita. Boleh kita tekan preview. Okay. Bila pelajar tekan play button. Okay, video akan berjalan dan dia akan berhenti pada selang masa yang kita tentukan, di mana di sini kita meminta pelajar untuk memasukkan nama dan juga matric number. Okay, kita tekan continue dan kemudian kita ada soalan di sini pada minit 3:02. Okey, kita minta student untuk menjawab soalan ini, iaitu soalan quiz. Kita continue. Dan kemudian kita jalan lagi. Kita tengok minit seterusnya di mana kita boleh membuat undian di sini. Pelajar boleh pilih yang mana mereka rasakan betul dengan soalan yang kita beri dan kita continue. Dan akhir sekali, call to action. Okay, please answer the quiz. Click here. Dia akan link kepada mana-mana link yang kita sediakan. Okay. So, habis sahaja video ini. Pelajar akan mendapat markah bagi jawapan yang telah mereka pilih, iaitu di bawah fungsi quiz tadi. Okey. Ada satu lagi cara, iaitu kita menggunakan get video. Okey. So sekiranya kita klik get video, okey, Vizia akan meminta pelajar memasukkan nama dan email pada permulaan video. Okey, contoh kita enablekan get video. So bila kita preview sekali lagi, okey, sebelum video bermula, kita sebelum video bermula, pelajar diminta untuk memasukkan nama dan juga email address dan continue. Okay. Kemudian barulah pelajar boleh teruskan menonton video yang telah diberikan. Okay, mudah kan? Okay, kemudian bagaimana untuk kita melihat respons yang telah diberikan oleh pelajar? So kita boleh download dalam bentuk Excel. So ini adalah So ini adalah apa yang telah kita download. So ini adalah jawapannya. Okey, kalau kita besarkan. Okey, ini adalah jawapan yang pelajar pilih di bawah pool. Okey. Ini kita boleh lihat sama ada pelajar klik ataupun tidak CTA kita tadi. Okey, ini adalah soalan quiz yang kita berikan. Bagaimana kita nak share video ini dengan pelajar? Mudah saja, kita klik di sini, copy to the clipboard. Kemudian ingat lagi Bitly. So kita akan menggunakan Bitly untuk customisekan URL address untuk Vizia ini. Contoh. Dan kemudian saya save. Okey. Jadi kita bolehlah copy link ini
dan kita berikan link ini kepada pelajar di dalam WhatsApp ataupun di dalam Telegram, email dan sebagainya. So bila kita pastekan alamat tadi, dia akan terus pergi kepada muka hadapan video yang telah kita cipta sebentar tadi. Senang kan? Selamat mencuba.